Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam UTM Sanjungan Bangsa. Alhamdulillah, pertama sekali saya ucapkan selamat datang kepada semua para mahasiswa UTM yang baharu. Saya Muhammad Faizal bin Abdul Latif daripada bahagian keselamatan UTM. Di sini dipaparkan berkaitan dengan kandungan taklimat yang akan saya sampaikan. Ini merupakan peta kampus UTM. Kita ada 3 kampus. Kampus induk kita di UTM Johor Bahru iaitu UTM Skudai, dan kita ada di UTM Kuala Lumpur, dan juga kita ada UTM Pagoh. Ini merupakan 5 pintu masuk utama di UTM Johor Bahru. Visi bahagian keselamatan Jabatan Pendaftar iaitu untuk menjadi pusat perkhidmatan keselamatan universiti yang unggul, dan misi bahagian keselamatan untuk menerajui pengurusan perkhidmatan kawalan keselamatan lalu lintas yang mesra, selesa dan selamat. Objektif bahagian keselamatan ialah untuk memastikan kawalan keselamatan kampus sentiasa cemerlang. Ini merupakan peraturan dan perundangan yang dikuatkuasakan di dalam universiti, iaitu Akta Universiti, Perlembagaan UTM, Akta Badan Berkanun, Kaedah-kaedah UTM Tata Tertib Pelajar, Dasar dan Peraturan Kerajaan Persekutuan dan juga Akta Rahsia Rasmi 1972. Ini penting untuk dilihat oleh para mahasiswa. Kalau kita lihat di paparan sebelah ini ialah kad metrik terbaru. Kalau kita lihat ada 2 kad metrik, saya sengaja paparkan untuk kad metrik yang lama. Ini juga ialah tentang berkaitan UTM ialah kawasan larangan merokok atau kawasan bebas asap rokok dan juga rokok elektronik. Untuk makluman kepada para mahasiswa, penguatkuasaan rokok ini kepada pelajar, staf dan juga pelawat universiti. Dan di sebelah tu juga ialah berkaitan tata cara berpakaian untuk para mahasiswa. Dia ada code dressing. Dan juga kita lihat berkaitan tata cara pakaian tu telah dipaparkan dan juga boleh rujuk kepada hal ehwal pelajar. Ini merupakan carta organisasi bahagian keselamatan UTM. Ini merupakan paparan ialah pegawai-pegawai yang bertugas di seksyen kawalan am, iaitu berkaitan dengan kawalan pintu masuk dan juga rondaan. Seksyen operasi yang bertanggungjawab untuk lalu lintas, siasatan dan juga risikan, dan juga seksyen pengurusan sumber manusia. Dan kita juga ada pegawai di seksyen keselamatan UTM KL dan juga seksyen keselamatan di UTM Pagoh. Ini merupakan carta fungsi bahagian keselamatan. Kalau kita lihat tadi ialah seksyen pengurusan kawalan am bertanggungjawab untuk kawalan pintu masuk, untuk rondaan keselamatan, perkhidmatan kaunter 24 jam untuk sebarang aduan, dan juga bertanggungjawab untuk penjadualan tugas untuk anggota bahagian keselamatan. Bahagian seksyen pengurusan operasi yang tadi saya sudah maklum berkaitan dengan siasatan, risikan lalu lintas dan juga Security Monitoring Operation Center. Seksyen pengurusan sumber manusia bertanggungjawab untuk kewangan, kursus latihan berkaitan dengan cuti disiplin, dan juga yang paling penting ialah kita menguruskan untuk kad metrik para mahasiswa dan juga staf universiti. Dan yang saya lihat kan ialah baru sekali kita punya seksyen iaitu seksyen digitalisasi, kerana bahagian keselamatan telah melaksanakan kita punya transformasi digital untuk menaik taraf kita punya sistem keselamatan yang akan saya paparkan sebentar lagi. Dan kita ada seksyen keselamatan UTM KL dan juga seksyen keselamatan UTM Pagoh. Ini merupakan sedikit paparan untuk tugas trafik kita dalam sini ialah untuk berkaitan dengan kawalan lalu lintas iaitu kawalan sempang dan juga penguatkuasaan terhadap kesalahan-kesalahan untuk parkir kenderaan. Dan juga kita ada rondaan. Kita menggunakan rondaan sistem Expert Pro yang merupakan satu inovasi digital yang kita telah laksanakan. Dan kita juga menguatkuasakan di pintu masuk dan juga kaunter. Dan di sebelah kanan kalau kita lihat itu adalah CCTV yang kita tempatkan pemantauannya di command center kita. Ini saya telah tunjukkan tadi yang penggunaan rondaan keselamatan. Kita ada rondaan secara sistematik yang kita lihat kita ronda untuk secara fizikal, dan juga kita telah menambah baik kita menggunakan drone untuk patrolling dalam kawasan kampus kita. Ini merupakan command center yang terbaru. Kita baru lebih kurang 3 tahun wujudnya command center yang menempatkan kita punya pemantauan di seluruh kampus kita menggunakan CCTV, dan kita juga pemantauan terhadap kita punya sistem palang elektronik, dan juga paparan untuk kita punya sistem rondaan keselamatan, dan untuk juga paparan kepada drone dan juga kepada door access. Dan kita juga menggunakan body worn camera yang digunakan seperti pihak BBT dan polis untuk merakamkan sebarang percakapan, komunikasi dan gambar sebagai bahan bukti sekiranya berlakunya masalah komunikasi yang tidak diingini. Ini merupakan dalaman kita punya command center, iaitu paparan CCTV yang saya telah terangkan tadi, drone, dan kita juga paparkan tentang smart barrier, dan kita juga menempatkan fire command center yang kita integrasikan semua sistem alat pencegah kebakaran kita dalam kampus kita yang mana dipantau selama 24 jam oleh pengawal selamatan bertugas. Ini merupakan sistem peralatan keselamatan yang kita tempatkan dalam kampus. Kalau kita lihat ini merupakan peta kampus, dan tanda-tanda itu ialah kita letakkan kamera di dalam kampus kita, kita letakkan drone waypoint iaitu laluan drone kita, dan kita juga letakkan kita punya fire fighting system yang saya paparkan tadi iaitu fire command center kita di semua
bangunan-bangunan utama di universiti. Ini merupakan teknologi terbaru iaitu drone yang dilaksanakan oleh bahagian keselamatan UTM sendiri. Ini merupakan sistem keselamatan pintar atau smart security system yang kita telah ada dan kita telah menaik taraf sebenarnya, dan insya-Allah kita sedang menambah lagi melalui peruntukan yang telah dibekalkan oleh pihak universiti. Ini merupakan kes indeks keselamatan. Kalau kita lihat, kita ambil indeks ni daripada tahun 2020 sehingga tahun 2024. Kita lihat kes yang berlaku dalam kampus kita di Johor Bahru dan juga KL, kita lihat tidak begitu sekata. Kebanyakan kes, kalau kita lihat peningkatan kes, kebanyakan ialah dari segi kecuaian. So saya ingin kongsi di sini bahawa para mahasiswa baharu apabila datang ke kampus, kita kena ingat kampus kita ni kita kena kawal untuk barang-barang peribadi kita dalam bilik kita dan sebagainya. Kita jangan lupa kita tinggal kunci, kita tak kunci bilik untuk pergi ke kuliah dan sebagainya, yang boleh mengundang insiden-insiden yang kita sebenarnya tak mahu perkara ni berlaku. Walaupun bagaimanapun, sebarang laporan daripada para mahasiswa dan juga staf kita akan rekodkan dalam sistem e-aduan kita yang telah kita bangunkan. Okey, ini sedikit saya kongsikan berkaitan dalam UTM ni. Kita kampus yang seluas hampir 3,000 hektar, 2,800 lebih. Lebih kurang dalam 30-40% kawasan ni masih dilitupi oleh kawasan hijau, dan sebahagiannya kita telah buat projek pembangunan. Lalu lintas kita lebih kurang dalam beribu kenderaan sebenarnya dalam kampus pada sehari. Itu tak masuk kalau kita kata menerima kemasukan pelajar baru. Pasti kita punya trafik agak sibuk, walaupun bahagian keselamatan sentiasa bersedia untuk menerima kemasukan pelajar baru yang akan masuk nanti. Ini sebahagian saya kongsikan untuk para mahasiswa baru. Tolong sangat berhati-hati. Bukan saya saja kongsi, ini saban hari di media sosial, media prima nasional sentiasa membincangkan berkaitan dengan jenayah cyber. So saya harapkan berhati-hati ketika kita melayari media sosial. Pastikan kalau kata tagline daripada SKMM, pastikan berita sahih. Jangan kongsi kalau benda itu tak sahih. Benda itu akan kita ambil tindakan undang-undang yang akan merosakkan kita punya pengajian nanti. Ini kes narkotik dan barang terlarang. Saya berpesan kepada para mahasiswa, kita sentiasa bekerjasama dengan pihak polis bagi membentras sebarang kes-kes yang melibatkan narkotik, melibatkan bahan-bahan terlarang. Saya percaya para mahasiswa yang nak masuk ke UTM ni semua pelajar yang baik-baik, dan jangan mudah terpengaruh, dan sila hubungi dan laporkan sekiranya perkara ni berlaku dalam kolej para pelajar semua sekali. Okey, ini kes moral kita minta jauh. Dalam UTM ni kita ada 24,500 orang. Okey, pelajar total keseluruhan, termasuk pelajar antarabangsa yang kita lihat sangat ramai. So dalam percampuran para mahasiswa ni, tolong berhati-hati, jangan mudah terpedaya, jangan mudah terpengaruh. Jangan kita kata ada culture shock, yang mana dulu kita duduk dengan keluarga, duduk asrama, bila kita meninggalkan keluarga dan sebagainya, kita mula mencari teman-teman yang kita pun tidak kenali. Akhirnya kalau kita silap percampuran akan membawa kepada kes-kes yang kita tidak ingini dan juga para keluarga, dan akhirnya akan menyebabkan kegagalan kita dalam kita punya pengajian di universiti. Bahawa sebenarnya kes moral ni kita akan ambil tindakan tata tertib oleh pihak hal ehwal pelajar, dan akan menyebabkan kita ada yang digantung daripada universiti, dan ada juga secara automatiknya kita keluar daripada universiti. Kita UTM ialah kawasan sustainable campus. Kita sebenarnya sebahagian dalam kampus kita masih kekal ada kawasan hijau. Kita diami bersama dengan haiwan dan sebagainya. Itu menunjukkan bahawa kita sustain kepada green campus. Walau bagaimanapun, saya nak menunjukkan ini bukan kerana untuk mendedahkan kampus UTM ni ada ular dan sebagainya, tapi cuba berhati-hati bila kita melalui jalan pada masa malam yang gelap. Kita pastikan insya-Allah dalam UTM ni kalau kita lihat sangat terang benderang. Pihak Timbalan Naik Pembangunan telah memastikan kita menerangkan sebagai satu langkah keselamatan dan juga keselesaan kepada para mahasiswa yang hadir ke dalam UTM. Okey, ini sebahagian daripada khidmat komuniti bahagian keselamatan, sama ada bersama dengan para mahasiswa dan juga pihak sekolah-sekolah yang berdekatan dengan UTM. Ini saya tunjukkan gambar nanti akan berlakunya sesi pendaftaran pelajar baru. Apa yang saya tunjukkan gambar ni ialah para mahasiswa yang saya kasih sekalian, tolonglah lihat gambar ni bagaimana para ibu bapa kita yang datang membawa beg, mengangkat barang-barang dan sebagainya. Tolong jangan hampakan harapan mereka. Pastikan para mahasiswa belajar dalam UTM daripada awal hingga akhirnya dan hadiahkan kepada para ibu bapa segulung ijazah dengan keputusan yang cemerlang. Tolong lihat ibu bapa yang bersungguh-sungguh menghantar para mahasiswa ke kampus. Pastikan balik dengan kita hadir pada sesi convocation, dan dia akan hadir dengan penuh kegembiraan seperti dia gembira ketika membawa para mahasiswa datang mendaftar sebagai pelajar baru.
Okey, ini saya kongsi sikit berkaitan dengan emergency response team. Kita di bahagian keselamatan juga menguruskan sebarang kejadian-kejadian yang tidak diingini. Contohnya kita kata dalam situasi banjir, dalam situasi kebakaran dan sebagainya, kita ada pasukan tindakan kecemasan. Okey, ini merupakan Carta Jawatankuasa Tindakan Kecemasan Universiti yang dipengerusikan oleh emergency commander kita, Timbalan Naik Cecil Pembangunan. Ini ialah kumpulan pengurusan yang kita ada pakar berkaitan dengan fire safety, explosion, gas structure, landslide, biosafety, radiation, chemical environment. UTM ada pakar untuk memastikan sebarang kejadian bencana dan sebagainya kita akan tangani secara sistematik. Ini merupakan jawatankuasa ERT di peringkat pelaksana, di mana bahagian keselamatan sebagai incident commander, dan para mahasiswa akan merasai suasana sebab kita akan mengadakan latihan untuk latihan fire drill di dalam kampus. Kita akan melihat bagaimana mahasiswa sentiasa bersiap sedia menghadapi sebarang kejadian yang tidak diingini, sama ada di dalam kampus ataupun berada di luar kampus. Ini sebagai persediaan dan menjadi tanggungjawab universiti untuk memberikan tuan-tuan pendedahan bagaimana kita untuk memastikan diri kita sentiasa selamat walaupun di mana kita berada. Okey, ini di antara tugas-tugas pasukan tindakan kecemasan. Ini di antara sebahagian gambar paparan latihan yang kita adakan bersama pihak kolej yang dihadiri oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat yang menjadi rakan strategik kita. Kalau kita lihat datang ni, para pengetua hadir sebagai memberi taklimat, dan juga kita lihat fellow akan menjadi komander insiden. Urusia dia ialah daripada bahagian keselamatan yang akan memastikan penglibatan semua pelajar, dan kita bagi peluang kepada pelajar untuk mengadakan demonstrasi bagaimana nak memadamkan api menggunakan alat pemadam api, dan juga kita lihat beberapa kelengkapan daripada pihak bomba yang meyakinkan kita bahawa sebarang kejadian yang tak diingini dalam universiti kita sentiasa bersiap sedia untuk mengatasi sebarang masalah yang kita hadapi. Okey, ini merupakan talian kecemasan kita dah letakkan di semua kolej, di mana sebarang kecemasan dalam kampus boleh menghubungi tarian tertera, dan yang paling penting kita lihat boleh telefon direct kepada bahagian keselamatan, dan kita akan sampaikan kepada pihak berkuasa di luar sana, sama ada pihak polis, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Pertahanan Awam, hospital dan sebagainya. Saya sekali lagi mengucapkan tahniah kepada para mahasiswa UTM. Saya juga merupakan alumni UTM. Saya berbangga berkhidmat semula saya sebagai pegawai di UTM yang kita sanjung ini, UTM Sanjungan Bangsa. Terima kasih kepada semua yang sudi mendengar taklimat saya. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.